Allah. Sahabat Nabi, tuan-tuan dan puan-puan, bila ayat penurunan ayat tentang Arab diturunkan, iaitu okey, surah Al-Maidah surah kelima ayat 90, okey, para sahabat mereka dah letak dah arak ni dekat mulut dah, nak minum dah. Sekali dengar arak telah diharamkan, baru je dengar pun arak dah dekat bibir dah, mereka tak kata tak apa, last kopek. Tak ada. Mereka, hati mereka sihat, hati mereka subur. Subur, iaitu bila dengar je, Allah sebut dalam surah An-Nur surah ke-24 ayat 54, orang yang beriman ini bila diseru kepada qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Yahudi, wa sami'na wa ansayna, kami dengar, kami tak mau taat. Sikap kita ni macam mukmin ke macam Yahudi?